Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zul. Boleh panggil saya Cikgu Zul, tuan-puan. Video ni saya nak kongsikan tutorial cara macam mana tuan-puan nak linkkan WhatsApp Business kepada Facebook page. Ada tujuan dia lah. Tujuan dia sebagai contoh, kita nak prospek kita mudah hubungi kita di WhatsApp bila dia masuk page kita, ataupun bagi tujuan kita nak run Facebook ads untuk orang klik terus masuk kat WhatsApp. Okay, ada tujuan-tujuan dia. Tapi saya nak kongsikan tutorial dia. Sebab sekarang tuan-puan, Facebook dah update. Ini adalah video paling latest pada tahun 2023. Interface paling latest yang menggunakan fungsi new page experience. Jadi step dia tak sama dengan yang lepas. Saya nak tunjukkan kaedah dia. Alright. Jadi tuan-puan, yang first tuan-puan kena tahu, tuan-puan kena ada Facebook page yang aktif, yang belum kena restricted, ataupun dah lepas kena restricted. Okey dah sekarang eh. Dan nombor dua, tuan-puan perlu ada WhatsApp Business account. Dekat telefon kan kita boleh install dua WhatsApp. WhatsApp personal boleh, WhatsApp Business boleh. Dua-dua nombor berlainan lah. Tuan-puan kena install nombor WhatsApp Business, cari nombor khas untuk WhatsApp Business tersebut, baru kita boleh linkkan. Okay, tutorial dia step by step. Jom saya tunjuk di screen sekarang. Okay tuan-puan, jadi untuk pengetahuan tuan-puan, Facebook dah pun update daripada Facebook biasa kepada new page experience. Apa benda new page experience tu tuan-puan? New page experience bermaksud Facebook dia buat Facebook profile dan juga Facebook page jadi semua profile. Facebook profile yang kita login macam saya kan. Ini saya punya Facebook Amin Nudin ni. Ini Facebook profile saya. Login Facebook kat sini pergi dia. Ini Facebook page. Cikgu Zul Digital Marketing. Ini Facebook page. Belajar buat iklan. Ini Facebook page. Tapi tiga-tiga ni dia panggil profile lah tuan-puan. Dia sudah panggil profile. Jadi bila dah panggil profile, kita login menggunakan satu email satu password. Tapi kita kena pilih. Kita nak masuk, kita nak akses kepada profile mana. By default, dia bagi kita akses profile kita yang salah. Tapi kita boleh switch. Kita nak switch ke profile ni boleh. Nak switch pergi profile ni boleh tuan-puan. Jadi apa yang tuan-puan kena buat, apa yang tuan-puan perlu buat adalah tuan-puan nak linkkan page mana. Nak linkkan page belajar buat iklan kepada WhatsApp Business. Tuan-puan kena masuk dulu dalam profile tu, baru boleh linkkan. Okay, sebagai contoh situasi saya sekarang, saya nak linkkan saya punya Facebook page Cikgu Zul Digital Marketing kepada WhatsApp Business. Saya nak linkkan yang ni. Okay, sebab yang ni saya dah linkkan dah. Jadi saya nak linkkan yang ni pula lah. Alright, cara dia tuan-puan, switch dulu. Okay, sekarang ni tuan-puan berada dekat profil Aminuddin. Switch dulu. Klik saja dia akan switch. Tengok, settle lah. Switch to Cikgu Zul. Sekarang ni saya tengah manage, saya tengah manage Facebook page Cikgu Zul, tapi rupa dia macam profile tuan-puan. Ni ada home, boleh feed, boleh tengok benda-benda viral ada masuk kan. Boleh tengok dekat sini. Jadi dari sini mula dia tuan-puan eh. Dari sini mula dia. So apa yang first tuan-puan nak kena buat? First kali tuan-puan, bila tuan-puan dah pun masuk dekat page ini, ini tuan-puan dah pun masuk dekat page ini, tuan-puan nak linkkan nombor WhatsApp. Ada beberapa kaedah. Yang pertama, tuan-puan masuk dekat setting and privacy lah. Okay, saya nak tunjuk cara mudah dekat tuan-puan, iaitu dekat tepi ni terus, dashboard ni. Okay, nampak tak ni? Link WhatsApp dah terpampang. Tapi ada setengah-setengah akaun Facebook, dia tak tunjuk button ni. Okay, cara dia tuan-puan akan tekan pada profile feature atas. Lepas tu klik pada setting and privacy. Okay, klik pada setting. Okay, nampak eh? Masuk kat sini tau. Lepas dah masuk kat sini, kat sini tuan-puan tekan pada link account dekat tepi. Tekan pada link account dekat tepi. Lepas tu tuan-puan boleh diberi pilihan lah. Nak linkkan Instagram ke, nak linkkan WhatsApp. Macam tutorial kita, kita linkkan WhatsApp. Kalau tuan-puan nak linkkan Instagram, tekanlah. Instagram ni tekan connect account. Sekarang kita nak, sekarang kita nak linkkan WhatsApp tuan-puan. Kalau kita nak linkkan WhatsApp, kita kena klik pada WhatsApp. Dia keluarlah macam ni. Dia cakap kita boleh tunjuk dekat orang nombor telefon kita, kita boleh buat WhatsApp ads. Ni tak ramai lagi orang 10 ni WhatsApp ads ni. Kita boleh dapat banyak message. Message akan ada button dekat page kita. Kita boleh letak button dekat page kita tuan-puan. Okay, bila letak button, orang terus boleh klik terus WhatsApp kita. Okay, jadi apa yang tuan-puan kena buat adalah, yang pertama tuan-puan kena masukkan nombor telefon. Sebagai contoh, saya masukkan. Okay, saya masukkan nombor telefon dekat sini.
Topan kena mulakan dengan kosong. 010 macam tu. 0 atau 4, 012. Okay, ini satu temporary number. Phone number saya temporary ni saya guna untuk buat tutorial. Jadi, apa yang saya kena buat sekarang? Saya tekan send WhatsApp code. Lepas tu, tuan-puan standby telefon yang tuan-puan dah pun install WhatsApp dengan gunakan nombor tuan-puan tu. Tuan-puan akan terima satu WhatsApp code daripada Facebook tuan-puan. 5 angka, 5 digit punya code. Tekan send WhatsApp code. Ha, maksud saya tak boleh lah sebab nombor ni saya dah linkkan dengan page lain. Tapi tuan-puan masukkan. Bila tuan-puan masukkan, dia akan bagi code dekat tuan-puan. Tuan-puan key in code tu dekat sini. Ha, contoh 55412 code dia kan. Okay, tuan-puan link kan. Masukkan type code dia dekat screen sekarang. Tekan button biru. Dia akan loading kejap. Lepas tu, sukses. Kalau sukses tuan-puan, kalau sukses, dia jadi macam ni. Ha, ni. Kalau sukses, dia keluar macam ni. Okay, kalau sukses, dia keluar macam ni tuan-puan. Ini bermaksud dah pun settle. So next step apa yang tuan-puan perlu buat adalah use WhatsApp as button. Dia akan keluar recommendation macam tu lah nanti. Ha, so kat situ tuan-puan yeskan je. Supaya dekat tuan-puan punya page tu akan keluar button WhatsApp. Alright. Ha, itu je cara dia tuan-puan. Sangat mudah. Sama juga step dia kalau tuan-puan nak linkkan Instagram account. Kan? Tuan-puan masuk dekat sini, tekan pada connect account. Ha, tekan pada connect. Lepas tu, tekan pada confirm. Lepas tu, dia suruh kita login. Ha, time ni tuan-puan login lah. Tuan-puan loginkan tuan-puan punya Instagram account. Lepas tu, tuan-puan follow saja arahan pada skrip. Ha, macam saya tak ada Instagram account pun. Alright. Yang ni dia suruh saya set up Instagram account baru. So, saya abaikan lah sebab saya pun tak nak buat. Okay, tuan-puan jelas tak tuan-puan? Alright, tuan-puan. Nama saya Zulfaqar Hashim. Orang panggil saya Cikgu Zul tuan-puan. Saya banyak berkongsi ilmu tentang digital marketing. Facebook Ads, TikTok Shop, TikTok Ads, content, tentang database, tentang macam nak kuasai digital pada tahun 2023 ni tuan-puan. Kalau tuan-puan nak belajar lebih lanjut, dekat YouTube channel saya sekarang ni tuan-puan, banyak sangat video tutorial yang saya share secara percuma. Kalau tuan-puan nak lagi best, check dekat ruangan description sekarang tuan-puan. Saya ada satu group tuan-puan boleh join percuma, boleh check. Kat situ saya reply, team saya reply. Kalau ada soalan nak tanya, tak perlu bayar pun tak apa. Saya ada juga program-program berbayar. Saya ada personal coaching, saya ada kelas-kelas pada waktu malam, pada waktu weekend. Itu cerita lain lah. Tapi yang percuma saja saya dah all out share. Ha, contoh video macam ni. Okay? Jangan lupa tuan-puan, kalau rasa video saya bermanfaat, tolong doakan saya dipermudahkan urusan saya pada tahun 2023. Kalau tuan-puan rasa video saya ni berguna untuk kawan-kawan tuan-puan kan, share video ni kepada kawan-kawan. Video percuma, silakan share. Video berbayar, jangan share. Okay? Jadi sampai sini saja video kali ini tuan-puan. Semoga kita jumpa lagi. Jangan lupa like, komen dan share video ni. Subscribe saya punya YouTube channel. Kita jumpa dalam video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.